Setiap negara di dunia ini ada haiwan kegemarannya. Di negara kita, haiwan kegemaran kita adalah maus dia. Terdapat banyak cerita dongeng tentang maus dia yang kita dengar sejak dulu lagi. Lagi-lagi tentang kebijaksanaan dan keberaniannya. Ingat tak cerita si maus dia cilik menewaskan si gajah yang besar dan harimau yang ganas hanya dengan menggunakan akal? Dan apabila si maus dia mengelak dari dibaham buaya dengan kepintarannya. Tunggu dulu buaya, jangan makan saya dulu. Kalau awak makan saya, siapa yang akan tolong awak kira berapa ramai rakan awak dalam sungai ini? 1, 2, 3, 4, 5. Si maus dia tak pernah menggunakan keganasan untuk menangani masalah-masalah yang dihadapi. Hihihihi, betul tu. Dan saya di sini untuk memberitahu kanak-kanak Malaysia mengenai hak asasi kemanusiaan mereka. Hak asasi manusia? Apa benda tu? Setiap manusia mempunyai hak yang berdasarkan rasa hormat terhadap maruah orang lain. Macam mana kalau mereka kanak-kanak? Lebih-lebih lagi, kalau mereka kanak-kanak. Kanak-kanak memerlukan keluarga, tempat tinggal, penjagaan kesihatan, makanan dan pendidikan untuk membesar. Kanak-kanak juga mesti dilindungi dari ditindas dan disakiti. Tapi kami dah berumur 16 tahun. Hak kanak-kanak ada kena-mengena dengan kami ke? Tentulah. Semua manusia yang masih di bawah umur 18 tahun adalah kanak-kanak. Dan di Malaysia ada lebih kurang 9,700,000 kanak-kanak, tahu? Wow, banyaknya. Betul tu. Maknanya dalam setiap 3 orang di Malaysia, salah seorang daripada mereka adalah kanak-kanak. Dan semua kanak-kanak tak kira di mana jua mempunyai hak yang sama rata. Tiada sesiapa pun yang dikecualikan. Walaupun mereka lelaki ataupun perempuan. Berbeza umur, berbeza bangsa, berbeza agama, berbeza rupa, berbeza bentuk, berbeza cara hidup. Tiada sesiapa pun yang dikecualikan. Jadi, kanak-kanak mempunyai hak untuk terlibat dalam apa jua keputusan yang diambil mengenai hidup mereka. Betul tu, tetapi tidak cukup sekadar bersuara sahaja. Kalau nak diambil kira dalam sebarang keputusan yang dibuat, kamu mestilah mempunyai pendapat tersendiri. Kanak-kanak berhak memberikan pendapat mereka dan orang dewasa wajib menitikberatkan pendapat itu. Jadi, kalau rakan-rakan nak mengetahui lebih lanjut tentang hak kanak-kanak, tanyalah saya, maus dia. Ibu bapa serta penjaga awak juga boleh turut serta bertanya. Jumpa lagi.